Pink. Wow! Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Light blue. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Light blue. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Wow! Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Purple. Pink. Green. Light blue. Yellow. Orange. Red. Blue. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Blue. Purple. Pink. Purple. Pink. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Pink. Purple. Pink. Pink. Wow. Purple. Purple. Blue. Blue. Green. Green. Wow. Yellow. Yellow. Wow. Orange.
Orange. Red. Red. Wow. Red. Orange. Yellow. Wow. Green. Blue. Purple. Pink. Pink. One. Brown. Two. Purple. Three. Gray. Four. Violet. Five. Blue. Six. Green. Seven. Yellow. Eight. Orange. Nine. Red. Ten. Wow. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Pink. Purple. Blue. Green. Yellow. Orange. Red. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Orange. Orange. Blue. Blue. Wow. Pink. Pink. Purple. Purple. Red. Red. Green. Green. Yellow. Yellow. Red. Red. Orange. Orange. Yellow. Yellow. Green. Green. Wow. Blue. Blue. Pink. Pink. Purple. Purple.